Okey gang, so hari ni kita akan tengok dan review Humhorn punya belt sander. So ini tank sander So kalau nak tengok benda ni beraksi, jangan ke mana-mana, kita kembali lagi selepas ini. Okey gang, Assalamualaikum, selamat datang ke channel saya. So hari ni kita akan tengok tank sander daripada Humhorn. Antara benda yang paling leceh sekali dalam kerja-kerja, terutama sekali kerja kayu bila kita nak mengecat, pada saya lah, itulah yang paling lecehnya bila kita nak cat apa benda semua tu, dan proses sanding lah. So proses sanding pun memang pada saya sangat boring. Jadi saya sendiri, saya ada banyak sander yang saya dah kumpul selama ni sander petak, orbital sander, random orbital sander, semua tu semata-mata untuk mempercepatkan dan menyenangkan lagi lah kerja tu. So sekarang ni saya ada banyak buat meja macam herringbone style tu meja tu semua tu, walaupun kita dah ketam dulu awal-awal, walau macam mana pun bila kita pasang nanti dia tak betul-betul rata jadi saya resortkan untuk beli tank sander ni lah, supaya untuk menyenangkan lagi untuk nak meratakan permukaan tu lah. Kita boleh guna ketam ketam tangan tu, tapi satu bising, satu lagi bila kita dah lepas ketam tu pun biasanya kita still kena sand juga. Jadi untuk yang tank sander ni, dia dapat eliminate semua problem tu. Dia akan ratakan surface tu, dan at the same time dia akan sandkan sekali. Itu sebab saya beli benda ni. Jadi kita tengoklah apa dalam package dia. Ok, so saya beli benda ni online daripada Shopee. Jadi link dia saya akan letak dekat bawah, so boleh tengok dekat situ. Harga dia ni dalam 300 lebih. Saya pilih antara DCA ke tak silap, apa untuk dia punya ni untuk tank sander tu. Tapi saya interested dengan yang ni sebab apa, permukaan atas dia ni rata Saya ada cita-cita untuk beli bench sander untuk kegunaan bengkel, tapi saya rasa macam kalau saya beli benda ni saya akan dapat 2 in 1 sebab bila permukaan dia flat ni, maknanya ada kemungkinan besar dia boleh terbalikkan untuk dijadikan sebagai bench sander. So kita tengoklah apa dia punya package dia. Okey, so barangnya datang dalam kotak macam ni hard case. Saya tak sangka pula, sebabkan bila tengok DCA punya review apa benda semua tu, semua barangnya dalam kotak biasa je. So ini dalam hard case, which is very good. Saya sangat suka bila ada hard case macam ni, terutama sekali untuk barang-barang macam ni supaya bila dah habis pakai nanti saya boleh simpan. So saya boleh simpan dalam keadaan yang terjaga bukannya bersepah-sepah je So dia datang dalam hard case macam ni. Memang tegap, sedap. So dalam ni kita ada, saya ada beli sanding punya extra untuk 100 grit ok, saya ada beli extra punya ni. Jadi disarankan lah kalau katakanlah kita beli belt sander kalau terutama sekali kalau kita belum ada lagi belt sander, jadi kita beli belt extra sekali lah. Saya ada beli, ada lagi satu pasal lagi dekat depan, so boleh saya buka sekali nanti and then dapat dia punya manual, carbon brush so carbon brush extra dibagi, receipt, dust bag. Yang ni antara benda paling penting nanti kalau apa, nanti kita tengok macam mana dia punya dust collection, dia punya capability ni ada bracket. Saya tak sure bracket ni untuk apa, nanti kita tengok. Dan ini dia unit dia cukup tegap, cukup mantap bagus. Dia datang terus plug UK plug sesuai untuk dekat sini. Jadi ini sangat bagus. Ok, model dia Humhorn BKBS 940
1380 watt, 550 rpm, 220 volt, dan belt size nya ialah 610 mm kali 100 mm so ini 3 inci punya sandpaper lah, 3 inci punya ok. Untuk unit dia dibuat daripada plastik. Yang ni metal metal punya, tak sure sama ada ini adalah besi ataupun aluminium. Mungkin aluminium sebab magnet tak lekat Dia ada tempat carbon brush dia. So tempat carbon brush dia satu sini dengan satu depan. Satu depan ada carbon brush. Yang ni ada knob untuk pemegang dia. Kemudian sebelah sini dia ada dust, dia punya dust shoot dia. So yang ni nanti akan masuk kat sebelah sini lah. Macam ni. Jadi sepatutnya jadi sepatutnya untuk tank sander kita tak perlu untuk attach ke dalam vacuum lagi, sebab dia punya blower ni sepatutnya dah cukup kuat. Nanti kita test. So dia punya switch dia ada locking untuk switch ni. Kalau katakanlah nak lockkan dalam keadaan posisi on jadi tak perlu tekan saja sentiasa. Kemudian kita tengok dia dah datang sekali dengan belt So untuk buka belt dia ada dia punya quick release ni. So kita akan buka dan dia akan ke belakangkan roller dia sebelah depan so kita dapat buka lah. So bila dah buka, kita boleh keluarkan sandpaper tu lah. So datang sekali dengan yang 60 grit 60 grit punya sandpaper. ok. Dan dia ada macam carbon punya pad kat bawah ni, untuk bagi sandpaper dia pusing lebih lancar lah. Cara nak pasang dia, kita tengok arrow dia. So arrow dia, pusingan dia, lepas tu kita matchkan dengan pusingan yang ada dekat kita punya sander tu so patutnya dia akan berpusing macam ni. Jadi kita akan matchkan macam ni. So ni kita akan matchkan ke sini ok. Bila dah pasang macam ni, saya showkan supaya jangan terus tarik saja. Kita buat pelan-pelan ok. So align betul. Alright. ok. So itu dah settle lah bab tu. Sebelah sini pula kita ada dia punya knob untuk adjust tracking untuk dia punya track ni untuk roller ni. Kita boleh adjust tracking. So kalau katakanlah dalam keadaan macam ni nanti saya akan buat demo macam mana kita nak adjust knob ni untuk bagi dia punya sandpaper dia stay satu tempat so, kita takut dia berlari ke kiri ke kanan nanti. Power cable dia pun nampak macam panjang Power cable dia macam dalam 2 meter lah panjang dia. So ok lah, cukup acceptable lah untuk tu macam ni sebab kita perlu benda ni berjalan sikit ok. Jom kita test. So saya nak test satu benda kalau katakanlah betul boleh nak kita jadikan jadi bench sander sebab atas ni dia ada macam knob ni untuk meratakan mungkin. So ok. Yep, memang boleh so dia memang boleh diterbalikkan dan kita boleh jadikan dia sebagai bench sander. Jadi apa jimat kat situ lah, tak perlu lagi beli bench sander sebab saya punya sander bulat tu yang dulu saya ada review tu so yang tu saya dah jadikan untuk apa sander yang boleh pakai atas desktop
sebab saya pakai attachment untuk drill tu. So untuk ni pun dia boleh, dan saya rasa yang bracket yang datang sekali ni adalah untuk kegunaan ni. Kita tengok sebab dia ada slanting kat sini, jadi dia macam betul-betul kat situ. Kita tengok. Knob ni boleh pusing. Okey, kemudian kita masukkan ikut sini. Okey, ya betul. Jadi ini rasanya boleh dijadikan sebagai dia punya tempat kaki untuk jadikan dia sebagai bench sander. Jadi dia dua dalam satu ya, macam ni. So kita boleh screwkan terus kalau nak betul-betul stable. Dan kalau apa nanti, saya rasa kita boleh pasang macam ni untuk jadikan edge sander pula. So memang multifunction. So dengan kalau jadikan dia edge sander, kita boleh sanding daripada belah sini. So sekarang ni kita test dia punya bunyi. Yang ni saya nak bandingkan dengan saya punya ketam. So mesin planer saya, kita bezakan bunyi dia. Dia sama-sama bising juga tapi yang ni dia punya bising dia lagi nyaring yang ni bunyi macam vacuum je macam tu, macam grinder macam tu kan, tapi yang ni lagi nyaring. Okey, untuk projek saya ni saya nak pakai yang 100 punya 100 grit. Jadi saya tukar terus lah. Kalau katakanlah tak ada roller direction, maknanya mana-mana pun boleh, tapi kalau ada direction tu kita kena ikut. Okey, so dia macam ni, kita orientkan dia supaya dia masuk dekat tempat yang sama. Okey, and then kita tutup. Okey, so sekarang saya nak check pasal dia punya tracking knob ni. So macam mana untuk check benda tu? Macam ni dia jalan straight. So kalau katakanlah dia akan dia sengit, kita boleh tengok. Kalau katakanlah macam ni, saya adjustkan sikit, jadi sandpaper dia bergerak keluar. So kita adjustkan knob dia tu sampai dia center. Nampak gayanya macam dah okey. Kita tengok. Okey ngam. So itu caranya untuk adjust dia punya knob ni. Okey, so sekarang ni saya akan try sand dekat atas meja ni. Saya ada buat herringbone punya meja 2x3. Banyak kesan ketam tu semua. So bila kesan ketam tu semua dan banyak yang tak rata lah, jadi kita akan sand kasih rata lah. So jangan lupa pakai respirator dan eye protection lah. Saya akan pakaikan dust bag dia, tapi nanti kita akan test kalau tak pakai dust bag so akan tengok perbezaan dikit.
So agak kuat juga So ini hasilnya. Cukup rata Ini biasanya nak dapatkan rata macam ni memang lama kalau nak pakai dengan orbital sander ke random orbital sander. So ini cukup rata perbezaan dengan yang sebelum lagi. Boleh dengar kuku tu sangkut-sangkut dibandingkan dengan sini. Okay, so sekarang kita test kalau tak pakai dia punya dust bag So ni dust bag dia tadi. Dia dah kumpul banyak habuk dah dalam ni. Memang habuk yang kecil-kecil So bayangkan lah kalau kita tak pakai dust bag ni tadi, memang lagi berterabur lah dia punya habuk dia. Saya puas hati lah betul dengan dia punya dust collection ni, sebab kita tahu kita pakai sanding kalau pakai sander lain apa benda semua tu memang habuk dia banyak. So yang ni saya sangat berpuas hati kalau macam ni punya dust collection tak perlu nak collect ke dalam vacuum pun. Tapi kalau nak collect dalam vacuum pun saya okey je, sebab apa, tak payah pakai bag lagi. So bag ni dia still ada limitation. Kalau katakanlah dia dah start dia punya fiber kain tu semua dah clog sebab dah banyak sangat macam dalam ni semua dah melekat-lekat ni, jadi dia akan kurang efisien nanti. Jadi memang lagi elok pakai vacuum. Tapi kalau setakat satu meja ni memang saya akan pakai benda ni je lah. Jadi saya rasa memang tak payah test lah kalau tak pakai dust collection memang berdebu lah. Tapi sebabkan saya dah sebut tadi, jomlah kita try test, tengok eksperimen sama-sama Wow, boleh nampak baru sekejap je dia punya debu berterbangan memang merata-rata. Okay, memang kena pakai dust collection. Dust collection dia memang bagus. Saya nak sukat juga dia punya sound dia berapa dB kita dapat berapa decibel. Okay, sekarang dalam 40 decibel kat dalam bengkel ni. So kita switch on sudah 70 lebih so 77.5 maksimum dia. So saya rasa tak senyap sangat, tapi tak bising sangat lah, boleh lagi lah, bagi saya masih lagi boleh. Ok geng, so kesimpulan dia saya agak menyesal lah, sebab tak beli benda ni awal-awal Jadi kalau ada benda ni daripada dulu, Allahu Akbar,
memang senanglah kerja. Jadi apa, bukan saya tak ada ketam, saya ada ketam. Ini fungsi dia boleh dikatakan antara orbiter sander macam tu dengan ketam Jadi kalau saya pakai ketam dekat saya punya meja tu tadi, meja herringbone tu, akan besar kemungkinan akan ada chip out sebabkan dia punya urat dia tu merata-rata dia melintang sana melintang sini. Jadi dengan menggunakan sander ni, dan saya dah memang tukar tadi kepada 100 grit sebab saya nak menggunakan 100 grit untuk meratakan meja tu tadi. Kalau saya pakai 60 tadi memang lagi cepat lah dia punya tu, tapi hasil kerjanya kurang halus lah. So sekarang ni hasil kerja yang pada meja herringbone saya tu cukup okey. Untuk saya sanding 150 selepas ni pakai random orbiter sander, bagi dia lagi halus, dan kemudian boleh finishing lah. Bila dah pakai tadi, saya buat untuk satu meja tu tadi, dia punya motor dia jadi hangat lah, bukan terlampau panas. Ini memang normal untuk power tools untuk panas macam ni. So dia pada saya memang semua benda normal je. Dia punya depan dia ni memang rapat jadi kita boleh sand rapat lah dengan bahan kerja Jadi kalau dalam keadaan sudut macam ni dia boleh sand saya punya permukaan ni sampai nak dekat sampai dah. Jadi itu adalah satu plus point lah. So dia betul-betul boleh kiranya get up to the tebing tu Untuk dia punya minus dia so unit ni tak ada variable speed. Bila kita tekan sekali dia terus ke kelajuan maksimum. Jadi dia tak ada variable speed. Jadi kita tak boleh nak control dia punya speed dia. Tapi biasanya memang kita akan pakai maximum speed lah sentiasa, baru kita boleh optimizekan benda ni. Macam tengok tadi pun one hand operation pun boleh, dia masih lagi boleh dikontrol. Gegaran dia pun tak sebanyak planer jadi kalau ketam tu ke kalau ketam ke orbiter sander ke apa ke semua tu, kita akan rasa gegar dekat lengan. So lengan akan rasa gegar. So yang ni tak ada. Jadi memang betul lah, ada sedikit penyesalan lah kenapa saya tak beli benda ni awal-awal. Jadi memang banyak boleh menyenangkan kerja, terutama sekali bab sanding yang sememangnya ramai orang tidak suka. Jadi okey, setakat ni saja review saya kali ni, harap bermanfaat. Jadi kalau apa, klik like dan subscribe untuk channel saya. Kita jumpa lain kali. Okay, bye.